Anwar Musa mengulas kenyataan Ismail bahwa PRU tidak boleh diadakan hanya karena desakan sekumpulan kecil, sebaliknya pilihan raya merupakan perkara besar yang memerlukan perbincangan selain persediaan pelbagai aspek. Susulan kejayaan besar PN dalam PRN Johor semalam, isu agar parlimen dibubarkan dijangka akan menghangatkan perhimpunan Agung UMNO yang akan berlangsung beberapa hari lagi. Sebelum ini, terdapat dua kumpulan yang dikatakan berbeza pendapat dalam UMNO. Kumpulan pertama adalah mereka yang menyokong Presiden Ahmad Zahid Hamidi dan menuntut PRU diadakan segera, manakala satu lagi kumpulan Mohd Ismail kekal sebagai Perdana Menteri sehingga